Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak senang pantun hari ini. Perdana Menteri sibuk sehari-hari, kesana kemari merasmi memberi. Itu petanda PRU menanti. Soalan saya nombor 6, Menteri. Ya, sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Sebagai satu kerajaan yang bertanggungjawab, kita terus kerja. Ada PRU ke tiada ada PRU. Semua orang di dalam kerajaan buat kerja seperti biasa, seperti menjawab soalan yang ditanya pada hari ini. Tadi Yang Dipertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Pengkalan Cepah telah menanya satu soalan yang begitu tepat dengan masa ini berkaitan dengan penggunaan vaksin dan isu-isu berkaitan dengan satu kumpulan kecil yang menolak kegunaan vaksin di dalam masyarakat kita. Bilangan penolakan vaksin telah bertambah setiap tahun, namun peningkatan tersebut tidaklah begitu ketara. Contohnya, bilangan penolakan vaksin pada tahun 2016 adalah sebanyak 1,603 kes berbanding 1,541 pada tahun sebelumnya. Kementerian Kesihatan mengambil pendekatan mendidik ibu bapa mengenai kepentingan anak-anak mereka mendapatkan imunisasi. Ibu bapa yang telah dikenal pasti menolak vaksin akan diberikan kaunseling oleh pakar perubatan keluarga, dan ilmu dan kefahaman yang betul ia dijangka akan memberi impak yang berkekalan, malah mereka mampu menjadi ejen bagi mengubah pandangan dan penerimaan masyarakat terhadap vaksin dan imunisasi. Pihak Kementerian Kesihatan telah mengambil inisiatif yang proaktif untuk mewujudkan kumpulan advokasi imunisasi. Kumpulan ini terdiri daripada anggota kesihatan dan mensasarkan ibu bapa yang mempunyai anak-anak kecil bagi meningkatkan pengetahuan dan pemahaman mengenai kepentingan imunisasi dan imuniti kelompok. Tadi Yang Dipertua, Kementerian Kesihatan juga telah bekerjasama dengan lain-lain jabatan, persatuan dan sebagainya dalam menyediakan maklumat tepat bagi masyarakat. Antaranya, usaha yang telah dijalankan adalah mengeluarkan kenyataan akhbar dan mengadakan forum di negeri-negeri bersama Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM. Dan selain daripada itu, Kementerian juga melalui laman sesawang portal MyHealth telah menyediakan fakta dan imunisasi, informasi tentang vaksin dan imunisasi untuk rujukan masyarakat. Kementerian juga bekerjasama dengan persatuan-persatuan tertentu dalam mempromosi dan memberi maklumat tepat mengenai imunisasi melalui laman sesawang Immunize for Life. Datuk Yang Dipertua, Kementerian Kesihatan menyuruh semua pihak untuk sama-sama meningkatkan kefahaman mengenai kepentingan imunisasi dan berganding bahu memastikan liputan imunisasi kekal tinggi. Dengan ini, rantaian penularan penyakit cegahan vaksin dapat diputuskan dan wabak dalam komuniti dapat dielakkan. Terima kasih. Ya, Pengkalan Cepat. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Mahu Menteri atas jawapan. Kita tahu bahawa penyakit tetanus pertussis semua ini adalah penyakit yang sangat bahaya, yang boleh membawa kematian. Dan dengan tidak memberi vaksin, kita juga tahu bahawa dia boleh menularkan penyakit ini kepada orang lain. Dan sebelum pada ini, kita rasa soal vaksin ini hampir selesai. Cuma perkembangan mutakhir ini setelah golongan anti-vaksin ini timbul, menjadikan pemberian vaksin ini menjadi memberi keraguan kepada sebahagian rakyat. Jadi saya ingin menanyakan, adakah alasan mereka tidak memberi vaksin kerana beberapa kejadian komplikasi daripada vaksin ini disebabkan oleh kecuaian di pihak kita, di pihak doktor sendiri. Maknanya memberi vaksin tidak pada masa yang baik, misalnya pada masa demam ataupun masa
kepada immune suppressed patient dan sebagainya dengan izin. Jadi adakah kelemahan-kelemahan daripada tindakan kementerian pegawai-pegawai kita ini yang menyebabkan penolakan kepada vaksin ini? Satu, dan adakah kementerian bercadang untuk mengenakan suatu tindakan atau pindaan undang-undang yang lebih berat kepada orang yang mempromosikan anti-vaksin ini? Kerana saya rasa dari sudut kesihatan dan juga dari sudut agama hukum telah selesai bahawa vaksin ini adalah benda yang mesti dilakukan. Terima kasih. Yang dipertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat tentang soalan yang telah dibangkitkan tadi. Berkaitan dengan isu mengapa kumpulan ini menolak vaksin ini, dia bukan terdiri daripada pengalaman mereka atau daripada kegunaan vaksin di dalam negara kita. Ini adalah satu perkara yang ada di seluruh dunia, di mana adalah kewujudan kumpulan-kumpulan ini yang mengadakan kempen anti-vaksin ini, dan mereka mempunyai perhubungan melalui media sosial pada pagi hari ini. Dan kalau kita lihat, satu ialah daripada segi keraguan tentang komplikasi seperti yang telah dijelaskan, telah dibangkit oleh Yang Berhormat Pengelan Cepat. Tetapi sebenarnya mengikut semua kajian sains dan bukti daripada sains, kebaikan yang boleh dapat daripada kegunaan vaksin di dalam memendung mengurangkan penyakit-penyakit yang berjangkit ini beberapa ratus kali lebih ganda daripada apa-apa adverse effect yang ada di dalam vaksin itu. Kesan sampingan akibat imunisasi biasanya adalah ringan dan tidak berbahaya berbangkit berbanding dengan kesan jangkitan penyakit itu sendiri. Dan pusat pemonitoran kesan adverse ubat kebangsaan di bahagian regulatory pharmacy negara sentiasa memantau kesan sampingan akibat imunisasi di semua fasiliti kesihatan, dan sehingga ini tiada tindakan regulatory terhadap vaksin akibat kesan sampingan. So kita, itu bukan satu sebab yang mustahil. Tentang cadangan kedua yang telah diberi oleh Yang Berhormat Pengkelan Cepat, boleh kita ada satu pendirian yang lebih tegas terhadap isu vaksin ini, seperti bolehkah kita secara sistem perundangan mewajibkan bahawa tiap-tiap anak yang dilahirkan di negara kita diwajib mengikuti program vaccination kebangsaan yang telah disediakan oleh kerajaan. Perkara ini kita dah bincang di peringkat kementerian dan perkementerian agensi-agensi lain. Pada sampai masa sekarang, pendirian kita ialah bahawa lebih baik kita lihat kepada perkara ini sebagai melalui pendekatan pendidikan, pembimbingan dan counseling. Walaupun satu kaedah yang kita telah kaji, yang telah diamalkan di Australia contohnya, di mana bila seseorang murid didaftarkan di dalam satu tadika contohnya, tadika itu mewajibkan cuma semua anak-anak yang telah divaksin ni dapat mendapat imunisasi yang penuh saja boleh didaftarkan, bukan daripada segi diskriminasi untuk anak yang tidak mendapat vaksinasi, tetapi sebagai satu langkah untuk memberi perlindungan kepada anak-anak yang lain yang ada di dalam tadika itu. So daripada itu ialah satu kaedah yang diamalkan di satu dua negara yang kita sedang kaji, dan keputusan akan dibuat selaras dengan penerimaan di dalam kalangan rakyat kita. Isu-isu lain tentang isu haram atau halal yang telah dibangkitkan ini, itu ialah isu yang kita cuba selesaikan melalui kerjasama dengan pihak JAKIM dan beberapa fatwa yang telah dikeluarkan oleh agensi-agensi yang bertanggungjawab untuk agama, yang telah menjelaskan bahawa tentang keutamaan dan vaksin dan kebaikan yang boleh diperolehi oleh vaksin untuk mempertahankan seseorang daripada penyakit. Terima kasih. Lekrai. Geri. Mesti. Pengurusi.